pada hari ini 7 Disember 2010, Yang Mulia Tan Sri Dr. Unku Zeti Akhtar Unku Abdul Aziz, Gubernur Bank Negara, dianugerahkan Tokoh Ma'al Hijrah 1432 dalam satu majlis yang diadakan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya, PICC Putrajaya. Anugerah tersebut disampaikan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Al-Watiku Billah Sultan Mizan Zainal Abidin Ibni Almarhum Sultan Mahmud Al-Mukhtafi Billah Shah Yang di-Pertuan Agong. Anak kelahiran Johor Bahru Johor ini merupakan wanita pertama dipilih sebagai penerima anugerah ini sejak kali pertama diperkenalkan pada tahun 1987. Pemilihan beliau dibuat atas sumbangan besarnya kepada sistem kewangan Islam seperti memainkan peranan penting dalam penubuhan Pusat Kewangan Islam Antarabangsa Malaysia MIFC pada tahun 2006. Kejayaan beliau ini mengulangi pencapaian ayahandanya Yang Mulia Profesor Diraja Unku Abdul Aziz yang turut menerima anugerah sama pada tahun 1997. Beliau membawa pulang plak, pingat, sijil dan wang tunai berjumlah RM100,000.